Dan semalam hari bersejarah buat Malaysia apabila Muhammad Harif Saleh muncul juara peringkat kedua saingan 200.6 km selepas meraih 5 kedudukan podium dalam 9 penampilan DLTDL sebelum ini dengan catatan masa 4 jam 53 minit 20 saat. Impian yang menjadi kenyataan buat pelumba Terengganu Cycling Team TSG pasti menyuntik semangat beliau dan rakan sepasukan untuk kekal fokus. Namun jersi kuning bagi pendahulu keseluruhan masih milik pelumba Sapura Cycling Marcus Kelly dengan kelebihan 9 saat. Sebagai pada biasa, tiga penyandang jersey. Selepas kurang menyerlah di peringkat pertama, Harif nekat melakukan kayuhan terbaik kerana peringkat kedua ini mempunyai penamat yang landai. Pertarungan untuk merebut kedudukan podium bermula di ketika perlumbaan berbaki 1 km. Harif berjaya menempatkan kedudukan di posisi terbaik mengikuti pelumba Bardiani CSF Andre Guardini yang meningkatkan kayuhan memecut ke garisan penamat. 200 meter menuju garisan penamat, Harif berjaya memintas Guardini yang ketika itu bersaing dengan pelumba Jepun Kubuki Kazushige sebelum pelumba Terengganu itu berjaya mendahului mereka untuk melepasi garisan penamat. Guardini sekadar berpuas hati di tempat kedua manakala Kubuki ketiga. Harif adalah pelumba kedua negara yang memenangi perlumbaan peringkat selepas Anwar Manan melakukannya pada edisi 2010. Namun keputusan itu tidak menggugat kedudukan pendahulu keseluruhan yang masih kekal milik pelumba Sapura Cycling Marcus Kelly untuk jersi kuning. Malah Kelly juga masih kekal menyarung jersi hijau Raja Pecut, manakala jersi merah Raja Bukit kekal disarung Angus Leon dari pasukan Oliver's Real Food Racing. Jersi putih pelumba terbaik Asia bertukar tangan kepada pelumba KSPO BNC Asia Pro Cycling Kim Ji-hen.